Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, katanya puasa ini ada tiga jenis, iaitu tiga jenis orang yang berpuasa. Tiga darajat dalam kita berpuasa. Katanya Imam Ghazali, yang pertama adalah puasanya orang awam. Apa maksud puasa orang awam? Puasanya hanyalah menjaga daripada perkara yang membatalkan puasa, iaitu dia hanya berhenti makan dan minum sahaja. Inilah puasa orang-orang awam. Kedua adalah puasa yang digelar oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddinnya, katanya adalah puasa orang yang khusus, iaitu puasa ini melibatkan dia dapat menegah daripada melakukan sebarang kemaksiatan. Inilah puasa orang yang khusus. Dia dapat menjaga daripada melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Inilah tingkatan yang kedua. Tingkatan yang ketiga adalah katanya Imam Ghazali, iaitu al-khusus, khususil khusus, iaitu khususnya khusus. Kan? Maka inilah tuan-tuan, orang yang berpuasa di peringkat nabi-nabi dan wali-wali Allah. Iaitu mereka ini dengan tingkatan ini, dia menjauhkan diri daripada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya dalam bulan Ramadan ini, mereka benar-benar tidak ada buat hal lain, mereka betul-betul fokus untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bulan Ramadan.